horas alhamdulillah ini meliukan uh, tuan nazir masjid seterusnya barisan imam-imam bilal-bilal jik ajik yang diraihkan ibu ayah, kaum puan, anak-anak dan -anak, dirahmati Allah para satizah, para ustaz-ustazah yang datang pada malam ni ibu ayah saya, adik-adik saya, abang-abang saya dan semua yang hadir pada malam ni insya-Allah Tuan-puan, sedikit kesempatan masa kita akan berkongsi ya? Um, istilahnya kita nak tambah vitamin ya? Hari ini badan kita tuan-puan Kalau uh, kita tak berapa larat, tak berapa sihat Selain daripada kita makan makanan harian Kita perlu ada suplemen tambahan ya yeah? berbentuk vitamin ya yeah? ataupun makan buah-buahan dan sebagainya maka malam ni saya hadir dalam tempoh masa yang sedikit kita masukkan vitamin dalam badan kita supaya ada roh supaya ada rasa solat tarawih ni dah berlalu lebih kurang beberapa malam kita tarawih tuan-tuan malam yang ke campur malam ni malam yang ke 8 betul Cuba ingat balik daripada malam yang pertama Sabtu malam Ahad Sampailah ke malam ni <coughs> Ada tak terasa terawih ini memberikan kesan pada diri kita Bila solat terawih Jiwanya rasa gementar Yang mana Allah sebut dalam Quran Innamal mu'minun alladhina idha zukirallah Orang mukmin ini bila mana mendengar ayat Allah jika zikrullah wajilat kulubuhum hati mereka ni akan gemetar akan takut akan rasa sedih akan rasa eh, tak apa tak tenang disebabkan dosa yang dibuat masa waktu sebelum puasa maka hari ini tuan-puan saya datang dan akan memberikan sedikit peringatan teguran kepada kita semua yang mana tajuk malam ni adalah andai ini peluang terakhir Ya, eh, tajuk kita malam ni tuan puan, andai ini peluang terakhir. Tuan puan, kalau hari ni kita dah siap sedia, tahun ni nak pakai tema baju warna apa? Ya, eh, ada yang dah beli siap-siap sebelum Ramadan. Cuba bayangkan menjelang satu Syawal yang baju yang kita beli tu kita tak pakai tapi yang kita pakai adalah kain kafan tuan-tuan. Kerana kita tak tahu Tak ada siapa jamin pada malam ni Siapa yang boleh hidup sampai satu syawal Ada ke? Tak ada siapa yang jamin Bahkan kita tengok dekat media sosial Ada yang meninggal itu Meninggal dengan mengejut dan sebagainya Maka hari ni tuan puan Perkara yang kita perlu risaukan adalah Sekiranya peluang terakhir hari ini Allah berikan Allah berikan peluang ini nak gunakan tak sungguh-sungguh Malam ni malam yang ke-8 tuan-puan. Maka saya suka mengambil ayat Quran sebagai motivasi kepada kita. Yang mana Allah sebut dalam surah Al-An'am ayat 1 uh, muka surat 132 ayat 44. Allah sebut fa lamana suma dhukirub fatahna 'alaihim abwa ba kulli Allah sebut pada ayat 44 tuan-puan, maka ketika mereka Falamma nasu ma dhukiru Maka apabila mereka Siapa mereka ni? Manusia Bila mana Falamma dhuk Falamma nasu Bila mana manusia lup, mula melupakan Allah Ma dhukiru Ma dhukiru bih Bila mana manusia mula melupakan aku Aku akan memberikan Fatahna alaihim abuabakulli syaih Aku akan bukakan pintu kesenangan, kekayaan, kemewahan, aku buka untuk dia. Hatta idza farihu bima utu akhadnahum. Sehingga mereka ni rasa seronok, rasa gembira dengan apa yang Allah berikan, tuan-tuan. Allah nak beri peringatan dekat kita hari ni tuan-tuan. Kalau kita dah mula lupakan Allah, ya. Kalau kita dah mula solatnya jarang-jarang, solatnya lambat-lambat, Qurannya jarang-jarang baca, ya masjidnya hanya Ramadan aja ya kemudian sedekahnya pun kurang maka Allah sebut pada ayat ini bila mana manusia dah start lupakan Allah aku akan berikan rezeki dekat dia pelik? Kan Allah sebut bila mana manusia dah lupakan aku aku akan buka pintu rezeki seluas-luasnya maknanya apa bila mana kita tak solat ya ada di kalangan uh, masyarakat kita hari ini tak apalah tak solat berjaya je bisnes tak apalah tak solat hebat je aku hari ni ada kereta ada mewah ada apa rumah eh ada motor besar ada banyak ekar tanahnya tuan puan Allah sebut kalau tak tak ingat Allah tak apa aku bagi rezeki hatta idha farihu sehingga manusia ni seronok diingatkan Allah ni muliakan dia disebabkan kemewahan kesur, apa kehebatan yang ada ada pangkat ya eh, ada nama orang kenal dia semua ada dekat dia kemudian Allah sambung pada ayat berikutnya utu akhaznahum baghtah bila mana sampai satu saat Allah sebut baghtah baghtah ni apa aku akan rentak aku akan cabut aku akan tarik nyawanya dalam keadaan faiza mublisun dalam keadaan mereka ni lalai ya tengah buat maksiat, tengah seronok dengan dunia ni Asyik kira duit je, solatnya tak ya asyik kira duit je untungnya berapa ya bisnesnya berapa solat tak solat kerana apa kerana sonok dengan dunia maka waktu tu kalau Allah tak cabut Allah sebut baghtah aku akan sabut nyawa orang-orang yang rasa dirinya ni hebat dalam keadaan mengejut fa idahum mublisun maka mereka ni tergolong dari kalangan orang yang lalai ataupun berputus asa fa'idahum mublisun mublisun ini diambil daripada perkataan iblis iblis maksudnya adalah berter, ber, berputus asa ya yang tidak ada penghujungnya siapa iblis ya ketua ketua uh, syaitan yang yang telah pun sombong abawaastakbara wa kana minal kafirin bilamana Allah minta iblis sujud ke Adam dia sombong takabur sama macam manusialah bila mana Allah suruh kita solat, tak solat. Maknanya kita tak sujud kepada Allah. Maka kita juga telah melanggar perintah Allah. Sama perangai macam Iblis. Maka Ramadan tahun ini tuan puan didik hati kita bersih dan sucikan hati kita tuan puan. Kalau dulu jarang-jarang solat, tahun ni Ramadan tahun ni paksa untuk solat. Pastikan solat cukup lima waktunya. Ustaz, susahlah. Ya, ibadah ni kena paksa. Nak buat baik kena paksa tuan-tuan. Barulah datangnya keikhlasan. Bila mana ibadah tak dipaksa ikut ikut uh, ikut mood. Oh hari ni um, nak solat subuh je lah ikut mood. Hari ni nak solat zuhur je lah tak boleh. Dan Allah sebut dalam surah Al-Baqarah ayat yang kita biasa dengar waktu bulan Ramadan ya yeah, muka surat 28. Surah 28 Allah sebut ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun wahai orang yang beriman Allah sebut untuk siapa berpuasa ni orang yang beriman sahaja Allah tak sebut ya ayyuhannas Allah tak suruh semua manusia puasa Bahkan Allah tak sebut ya ayuhan muslimun. Allah tak suruh semua orang Islam berpuasa, tapi Allah mention ya ayuhan ladzina Wahai orang yang beriman. Maka bila mana hari ini kita puasa, bermakna kita sedang nak jadi orang beriman. Bila kita sedang nak menjadi orang yang beriman, Allah sebut la'allakum tattaqun. Supaya dengan puasa ini dapat title takwa. Apa makna takwa tuan-tuan? Makna takwa ini dirangkumkan saya tengok dalam surah Ali Imran muka surat 67. Saya ringkaskan ada enam ciri-ciri macam mana nak mendapat takwa. Takwa ni apa dia? Eh, takut kepada Allah dan juga mengikut melaksanakan perintah Allah. Apa ciri-ciri nak mendapat takwa di hujung Ramadan? Keluar aja kita jadi orang yang betul-betul mendapat la ilakum tatakun. Anugerah takwa ini. Yang pertama Allah sebut bila masuk bulan Ramadan sahaja mereka wasariu ila magfiratim mir rabbikum. Bersegeralah tuan-tuan kepada keampunan kepada Allah. Hari ini dah masuk malam yang ke-8. Berapa banyak istighfar kita dah buat? Tinggal tak perangai lama sebelum Ramadan? Auratnya dijaga tak? Ibu ayah, laki-laki, anak-anak, adik-adik, abang-abang. Ya? Aurat lelaki jaga auratnya. Ya? Perempuan pun sama. Tutup, labuhkan tudung. Pakai stokin. Yang lelaki, auratnya senang je. Tutuplah aurat. Kerana apa? Al Nabi sebut dalam hadis Banyak di kalangan manusia yang berpuasa Hanya dapat ju' wal atas Dapat lapar dan dahaga Penat-penat puasa daripada pagi sahur Berbuka Tak dapat pahala apa-apa disebabkan buat maksiat Antaranya ya Apa nama tak solat Kemudian tak tutup aurat Mulutnya tak dijaga ya, Memaki orang Menghina orang Semua golongan-golongan ini Tak dapat pahala yang diberikan kepada orang yang berpuasa Cek diri kita tuan-tuan Itu yang pertama Maka bulan Ramadan ini Bersegera kita banyak akan istighfar kepada Allah Yang kedua Ciri-ciri orang yang bertakwa Allah sebut Al-lazina yunfiquna Fisarra iwadarra Orang yang menginfakkan Mengeluarkan hartanya pada jalan Allah Dalam keadaan senang atau susah Hari ini berapa banyak duit kita dah keluarkan untuk kita bantu agama Allah, masuk tabung surau, masuk tabung masjid, bantu orang susah, belikan makanan untuk orang iftar Berapa banyak duit yang kita dah keluarkan untuk bantu orang? Berbanding untuk diri sendiri tuan puan. Cuba ingat balik untuk diri sendiri, tengok oh, ini uh, tinted kereta nak kena tukar ni untuk raya. Ya, yeah? uh, rim tayar kereta nak kena tukar. Berapa ribu? 1500 jalan. Ya, yeah? untuk diri sendiri kita tak pernah Berkira betul? Tapi untuk orang lain Hatta seringgit pun kadang-kadang berat nak dikeluarkan Bahkan kalau ada banyak ringgit dalam duit ni Ada biru, ada hijau, ada oranye, ada merah Ada shilling, keluarkan shilling dulu Masukkan Tuan-tuan kena tahu Allah sebut dalam Quran Siapa yang menginfakkan dalam keadaan senang dan susah ini adalah ciri-ciri orang yang bertakwa. Kerana hari ini duit yang kita keluarkan, masukkan dalam tabung, bantu orang susah, itu adalah bank akhirat kita. Hari ini seronok kita tengok dalam phone, akaun terkini, ya simpanan. Bukan satu akaun tahun depan hari ini, bank Islam, bank uh, apa nama tabung haji, my bank. Banyaklah bank-bank yang tahun depan ada kan. Masing-masing dalamnya ada puluhan ribu. Soalan saya, ya, Bank akhirat kita macam mana pula Last bila kita check bank akhirat kita Bulan Ramadan ni sahaja berapa ratus ringgit Kita dah keluar untuk simpan untuk bank akhirat kita Tanya diri kita sendiri ya, Kerana apa ke akhirat nanti Bank akhirat ni yang kita akan tengok Akaun bank ni yang kita akan tengok Berapa banyak yang kita infakkan pada jalan Allah Kalau kita sentiasa berkira Sentiasa uh, berhitung-hitung Nak bagi orang, nak bantu orang dalam keadaan kita ni nanti duitnya habislah ustaz. No, Allah sebut dalam ayat Quran, "Wa may yattaqillaha hayaj'al lahum makhraja." Barang siapa yang bertakwa kepada Allah. Takwa ni apa yang tadi kita cerita ni. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, "Wa may yattaqillaha hayaj'al lahum makhraja." Aku akan beri jalan keluar. "Wa yarzuquhum min haytsu la yahtasib." Dan aku akan berikan apa dia? jalan rezeki yang tidak disangka-sangka. Ini Allah janji dalam Quran. Kalau manusia janji, contoh Tuan Nazir janji siapa yang solat terawih 20 rakaat daripada hari pertama sampai hari terakhir, siap ada checklist, ya, eh? kena tanda dan 20 rakaat. Cukup hujung bulan dapat 3000 seorang. Agak-agak masjid ni penuh ke tak? You penuh tuan-tuan sebab nampak dia punya dia punya ganjarannya tu. Maka hari ini kita perlu buat benda yang sama ya kita berikan infak sebanyak yang boleh tuan puan. Kalau bulan sebelum bulan puasa kita ni suka bagi duit, suka bantu orang. Bulan Ramadan gandakan lagi sebanyak yang yang boleh. Ciri-ciri yang ketiga ya untuk menjadi orang yang bertakwa di sisi Allah wal al ghaidha. Apa dia? Menahan marah. Menahan marah ni maksudnya apa? Ya sing sabar ya Sabar dalam apa jua situasi Kadang-kadang hari ini kita bersama dengan kawan-kawan Dengan member-member Kita okey cakap elok je Bila Mai datang balik rumah Dengan isteri, dengan anak-anak Ditengking situ, ditengking sini ya Kita tak ada akhlak dengan dengan keluarga sendiri sedangkan nabi memuliakan ya mereka yang memuliakan ahli keluarga sendiri maka jaga mulut kita tuan puan jangan menghina jangan memaki jangan mengadu domba jangan fitnah jangan merendahkan orang walaupun mulut ni jahat je nak bercakap sebab apa kalau kita bercakap kalau kita cakap buruk kepada orang lain dosa kita ni akan bertambah dan pahala kita akan berkurang Sedangkan Ramadan ini adalah bulan yang perlu kita gandakan pahala sebanyak-banyaknya. Maka ciri yang bertakwa ni tadi yang ketiga tahan marah. Yang keempat wal afina 'anin nas, memaafkan kesalahan orang. Berapa banyak hari ni orang buat sakit, sakit hati dengan kita domba. Banyak tak? Banyak. Kadang-kadang Um, pasangan sendiri suami isteri ataupun anak-anak ataupun jiran-jiran uh, ataupun kawan-kawan ataupun ajk ya contoh ya ada buat kita sakit hati Tuan buat maka Allah sebut nak jadi orang yang beriman kita kena memaafkan semua kesalahan orang ustaz dia dulu ni hutang saya 10000 tak bayar-bayar ustaz saya PM dia call dia datang rumah semua tutup tak pernah datang dah 10 tahun contoh ya maka hari ini kita nak jadi orang yang Allah berikan dua perkara Allah sebut dalam surah An-Nur siapa yang memaafkan kesalahan orang aku akan memaafkan kesalahan dia. kan hebat Ya, indahnya Islam ini. Bila kita maafkan kesalahan orang, Allah maafkan kesalahan kita. Yang kedua, siapa yang memaafkan kesalahan orang, Allah akan turunkan, Allah akan berikan anugerah ketenangan hati. Kalau hari ini kita tak ada rasa dengki dengan orang, semua orang kita tengok okey je. Ya, kita maafkan semua orang. Hati kita akan sejahtera. Hidup ini akan bahagia. Tak ada uh, persengketaan di antara semua manusia tapi tidak hari ni ya contoh dalam masjid ni ada di kalangan uh, tompan ataupun ibu-ibu yang sedang sakit hati dengan kawan tengok dia rasa sakit hati je kan maka malam ni maafkan dia bila kita maafkan dia kita serahkan urusannya kepada Allah kalau dia nak terus cakap-cakap buruk pada kita tak apa teruskan ya kita serahkan kepada Allah aku dah maafkan dia ya kerana memaafkan ini adalah amalan yang mulia nak menjadi orang yang bertakwa dan keberapa dah? Yang keempat. Yang kelima, Allah sebut wallahu yuhibbul muhsinin. Allah sangat suka orang yang berterusan melakukan keba kebaikan. Ustaz, kebaikan ni solat je ke? Baca Quran je ke? Zikir je ke? Sedekah je ke tak? Kebaikan ni semua benda yang ma yuhibbullah, apa yang Allah suka wa dan Allah redha. Contoh nampak tai cicak dekat tepi surau, dekat tepi masjid, tolong ambil bersihkan, buang. Nampak apa nama selipar jemaah. Tengok dia punya pasangan selipar tu satu sebelah tu terpelanting kat belah sana. Kita nampak ni, kita ambil tolong letak balik. Walaupun tuan selipar tu tak tahu, ya, kita buat benda baik itu, maka itu juga dikira sebagai satu kebang, satu kebaikan. Nampak lepas murih tu ada pinggan, ada cawan tak bersihkan, kita ambil tolong walaupun kita bukan AJK tuan-tuan. Ya, buat baik sebanyak yang boleh. Dan yang keenam, Allah sebut ciri-ciri ataupun cara nak bertaubat. Ramai soalan yang saya dapat daripada jemaah, "Ustaz, macam mana saya nak bertaubat pada bulan Ramadan ni? Bukan bulan Ramadan je kita kena taubat. Setiap masa kena taubat." Allah sebut panduan nak taubat dalam Quran ayat 136 surah Ali Imran, "Wallazina idza fa'alu fahisha aw zalamu anfusahum" Allah tahu tuan puan kita ni akan buat maksiat. Kita ni akan terjatuh pada lembah najis dosa. Kita akan terbuat maksiat baik sengaja ataupun tak sengaja. Maka Allah sebut sekiranya wa idza fa'alu sekiranya manusia terbuat melakukan fahisyah kejahatan, kemungkaran, kemaksiatan au zalamu anfusaum atau zalim pada dirinya sendiri. Apa contoh zalim pada diri sendiri? Tak solat, tak baca Quran, makan benda-benda yang tak elok. Ya, makan makanan yang tak berkhasiat. Kemudian banyak tidur, tak tak ibadah dan sebagainya, tak bekerja dan sebagainya, tuan-tuan. Maka Allah sebut, bila mana kita tersedar buat dosa, nak kena buat apa? Zakarullaha fastaghfiru li dhunubihim. <coughs> Bila mana tersedak eh aku ni salah ni, solat aku lewat ni. Ayah eh, kita pakai terpakai, terpakai seluar pendek ni. Tersedar daripada buat salah, first yang kita kena buat zakarullah fastagfaru, mohon ampun kepada Allah, istighfar. Astaghfirullah, astaghfirullah. Kemudian Allah sebut wa may yaghfiru illallah. Kerana yang memaafkan ini hanyalah aku. Walam yusiru. Dan syarat kedua nak taubat berhenti daripada melakukan perkara tersebut. Maknanya apa? Dah istighfar jangan sambung ni. Ya, bila mana dah tersedak, eh aku salah ni, ya tak boleh ni. Kalau contoh aa, apa nama ter lewat lewat solat, maka esok usahakan untuk bangun awal solat pada waktunya. Allah sebut walayusirru ala ma faalu wahum ya'lamun. Ya, alamun. ya? Uh, mereka berhenti daripada melakukan perkara yang mereka tahu. Ya, kemudian Allah pujuk kita tuan puan saya tutup dengan ayat Quran daripada surah Az-Zumar supaya kita ni orang yang berdosa sentiasa ada harapan untuk berubah menjadi lebih baik. Allah panggil kita dengan ayat Quran Qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah apa maksud dia? Katakanlah Wahai hamba-hambaku Yang telah melampaui batas terhadap diri mereka sendiri Janganlah kamu berputus asa Inna Allah Yaghfiru jami'a Sesungguhnya Allah mengampunkan semua dosa-dosa Innahu huwal ghafur rahim Dan Allah ni maha pengampun lagi maha penyayang Maka hari ini banyak mana pun dosa yang kita buat Baik kita sendiri tahu ataupun masyarakat tahu dosa yang kita buat Allah sebut jangan putuasa Putuasa ni adalah perangai syaitan eh? Yeah? Maka Allah pujuk kita tuan-tuan Segunung, setinggi, sebanyak pasir di lautan dosa yang kita pernah buat Waktu muda-muda dulu Waktu tengah sonok-sonok ya, Dengan jiwa remajanya, jiwa mudanya ya, Maka Ramadan ini bersihkan jiwa kita Sebersih-bersihnya Mohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Ramadan tahun ini Menjadi Ramadan yang hmm, sangat istimewa Solatnya kita terasa indah Zikirnya terasa di bibir ya? Yeah. Kemudian kita menjadi manusia yang hebat Di sisi Allah subhanahu wa ta'ala Dan penghujung saya tambah satu lagi ya? Yeah. Yang mana antara zikir yang ringan disebutan Kalimatani khafifatani ala lisan Takinatani fil mizan Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim Nabi ajarkan satu, satu zikir yang ringan di lidah dan berat di timbangan apa dia Subhanallahi wa bihamdihi Subhanallahil azim Boleh ikut saya sama-sama? Kita baca 5 kali boleh? Subhanallahi wa bihamdihi Subhanallahil azim سبحان الله وبحمده <applause> سبحان الله العظيم <تسؤال> سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم عملكن تومبوان istighfar, zikir, banyakkan sedekah, ya tahan marah, kemudian memaafkan orang, berterusan melakukan kebaikan dan bertaubat bila mana tersedar melakukan dosa dan maksiat. Wallahu taala alam. Sekarang itu sahaja perkongsian pada Malam ni mudah-mudahan vitamin yang dimasukkan dalam jiwa tuan-tuan ini mekar dalam hati dan menggetarkan jiwa kita menjadi orang mukmin yang bertakwa insya-Allah. Aku la kauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.